saya dah siap mesin rambut sendiri. Tadi saya buat tutorial tip-tip dia lah, cara-cara untuk mesin rambut sendiri. Yang first tadi saya mesin rambut menggunakan mata yang nombor 1. Okey, saya buangkan di bahagian ni lah, di bahagian bawah ni dahulu sehingga ke belakang dan tepi. 1, dan seterusnya saya gunakan nombor 2. Nombor 2 saya lekukkan mesin ni macam ni. Contoh macam ni, saya naikkan macam tu, naik ke atas, dari bawah ke atas. Okey, saya buat di keliling di bahagian lapisan yang kedua ni sampai ke belakang, dan di bahagian tepi saya siap di bahagian ni. Saya gunakan mata mesin yang nombor 3 pula. Saya biar bagi pula di bahagian yang atas kali ni nombor 4. Saya buangkan di bahagian tebal-tebal ni di atas ni sehingga ke belakang. Saya buang. Dan last tadi, finishing tadi, saya gunakan mata yang jenis sikat ni. Okey, saya buangkan di bahagian tebal-tebal ni lah, di atas dan belakang ni saya buang. Okey, dan nipiskan sekarang ni. Okey, dah siap sekarang ni. Okey, itu saja tutorial saya untuk perkongsian mesin rambut sendiri menggunakan mata mesin ni lah. Saya gunakan mata mesin wash ni, menggunakan elektrik. Sekiranya bermanfaat, mohon share, subscribe channel saya. InsyaAllah terima kasih datang. Saya akan kongsi link dengan tuan-tuan berkenaan DIY. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jom DIY.